TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera anda menyaksikan Mahe di Didik TV KPM macam biasa Irfan akan menemani anda selama satu jam dan untuk hari ini Irfan merupakan ketua kelas Mahe untuk hari ini semalam Mira kan tapi hari ini Irfan take over kelas kita pada hari ini baiklah untuk hari ini kita akan belajar satu subjek untuk mengenali alam semula jadi ha, apakah ia? untuk hari ini kita akan belajar subjek kemahiran geografi ah dan ada dia mesti tanya kan siapa yang akan mengajar kita pada hari ini jom kita saksikan video profil beliau <Sess> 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 Bersama saya Irfan dalam rancangan Maher di Didik TV Sekarang bersama saya Cikgu Syahida. Apa khabar Cikgu? Selamat datang ke Maher. Uh, selamat datang. Uh. Bersama saya, Cikgu Nur Syahida binti Rashid daripada SMK Perempuan Seri Aman. SMK Perempuan Seri Aman. Cikgu, boleh tak Cikgu kenalkan diri Cikgu kepada penonton kita yang berada di rumah. Okey, mm -hmm. okay, nama saya adalah uh, Nur Syahida binti Rashid dan saya telah mengajar di SMK Perempuan Seri Aman selama enam tahun. Enam tahun. Yeah. Banyak sekali pengalaman Cikgu dan itulah sedikit punya ilmu yang akan dicurahkan kepada kita pada hari okay. ini. InsyaAllah. Ah, sebelum kita teruskan cikgu, apa kata kita teruskan dengan demonstrasi sedikitlah ya tentang pemakaian mm. SOP terhadap diri kita. Cikgu, kita masih belum menangkan menghadapi eh. dan memerangi COVID-19. Jadi, kita kena sentiasa patuh kepada SOP. Mm. Yang pertama sekali kalau kita dekat tempat awam ataupun tempat yang sesak, kita kena sentiasa memakai pelitup muka. Betul tak cikgu? Betul. Aa, eh. Aa, dan dan kita kena jaga penjarakan sosial sebanyak satu meter. meter. Okey cikgu. Baiklah cikgu dipersilakan untuk uh, ke sini untuk okay. mendemonstrasikan sedikitlah SOP. Saya pakai uh, sanitizer dulu. Okey teruskan cikgu. Okay. Ha silakan. Barulah kita rasa selamat betul tak bila betul kita dah ke pakai. Ha, ha kan. Okey cikgu. Dan cikgu silakan ha, kita kita letak pelitok muka kita dalam sampulah. Mm. Ha, ha saya letak dulu. Sebab kita nak sentiasa patuhi SOP kan. Dan untuk kita menjaga kita punya pelitup muka ni, kita ada simpan di tempat yang sepatutnya lah. Ha, barulah kita lepas ni boleh pakai kembali. Betul tak cikgu? Betul. Okey. Ha, bila cikgu dah simpan, silakan cikgu. Sekejap Boleh. Simpan boleh. dulu. Ha, simpan dulu. Ni. Barulah kita boleh teruskan dengan pelajaran kita untuk hari ini. Okey. Okay, cikgu cikgu letak. simpan dulu. Ah, ha, simpan dulu cikgu. Baik. Okey, okay. cikgu pun dah selesai dengan pematuhan SOP. Sekarang cikgu terangkan apa yang kita nak belajar hari ini. Okey Irfan, sebelum cikgu sentuh tajuk mm -hmm. apa yang kita nak belajar pada hari ini, boleh tak kita tengok dulu gambar yang akan dipaparkan? Jom, kita saksikan. Cikgu tadi kita nampak ada gambar slide menunjukkan uh, tanda arah. Apa itu cikgu sebenarnya? Ya, yeah, okey. Biasanya kita akan jumpa papan tanda mm -hmm. ni di tepi-tepi jalan raya. Betul. Okey. Irfan rasa apa fungsi papan tanda tersebut? Senang je cikgu. Papan tanda ni adalah untuk kita memudahkan perjalanan kita. Kalau kita nak pergi satu tempat tu, kita tengok je papan tanda tu dan kita tahulah destinasi kita yang seterusnya. Okey. Mm -hmm. So, itu adalah tajuk yang Berkait dengan uh, tajuk yang kita akan belajar pada hari ini. Uh, Irfan rasa Irfan boleh agak tak apa tajuk yang akan kita belajar pada hari ini? Untuk hari ini Irfan rasa kita akan belajar topik mengenai arah dan juga kedudukan. Betul ke cikgu? Okey, betul. Pandai, yeah. pandang So hari ini uh -huh. kita akan belajar mengenai tajuk arah, arah. dan kedudukan bagi Baik. geografi tingkatan 1. Uh -huh. Okay silakan cikgu. Okey, sebelum hmm. tu kita kena tahu dulu uh, untuk tajuk arah kita akan belajar mengenai tiga perkara. Tiga perkara yang pertama. Okey, yang pertama adalah arah mata angin. Arah okay. mata angin. Yang yeah. kedua. Yang kedua adalah cara menentukan arah mata angin tadi menggunakan matahari mm -hmm. dan menggunakan. Okey, okay. itu yang kedua. Yang ya, ketiga. Yang kedua. Dan yang ketiga, kita akan belajar bagaimana cara untuk mengukur bearing sudutan. Bearing sudutan. Itu adalah tiga perkara yang kita akan belajar pada hari ini. Betul untuk ke, Cikgu? Untuk tajuk arah. Untuk tajuk okay. arah dan Selain kedudukan gula. Kita akan belajar juga untuk tajuk kedudukan. Untuk tajuk kedudukan, mm -hmm. Irfan, kita akan sentuh dua subtopik iaitu menentukan kedudukan menggunakan kedudukan relatif, relatif dan menentukan kedudukan menggunakan kedudukan latitude, latitude dan longitude. longitude. Ah. Okey cikgu kita pun dah tahu apa yang kita nak pelajari pada hari ini. Jom kita teruskan. Okey. So bila sebut arah Perkara pertama yang kita kena tahu, kita kena tahu dulu apa yang dimaksudkan dengan arah. Okey, untuk pengetahuan Irfan, yes, yeah. okey, arah ni membawa maksud hala tuju, hala tuju sesuatu tempat dari satu tempat yang lain. lain. Cikgu, contohnya kalau saya cakap saya nak pergi sekolah dari rumah saya itu adakah itu arah cikgu? Okey, dari rumah hmm, ke, ke mana? Ke sekolah. Ke sekolah. Ha -ha. Okey. Itulah yang contoh yang menunjukkan maksud arah. Okay. Hala tuju satu tempat ke satu tempat yang lain. lain. Macam Baik. contoh Irfan cakap tadi, hala tuju rumah ke sekolah. sekolah. Okey, okay, itulah yang dimaksudkan dengan tajuk ha -ha. arah. Okey, baiklah. Uh -huh. Okey, untuk arah kita akan belajar mengenai arah mata angin okey untuk pengetahuan semua kita ada 8 arah mata angin iaitu empat arah mata angin utama Betul. dan empat lagi arah mata angin ...perantaraan. Okey. Okay. Untuk yang pertama kita akan belajar um, arah mata angin yang utama. Apakah ia cikgu? Okey. Uh, bila cikgu nak mengajar mengenai empat arah mata okay. angin utama tu, cikgu selalu je teringat lagu warisan, lagu warisan. nyanyian Sudirman. Oh, macam mana tu cikgu? Okay. Boleh cikgu demo uh, sikit tak nyanyi-nyanyi cikgu Tak Irfan pernah dengar tak? Pernah cikgu lagu warisan ni. Okey, boleh tak kalau cikgu nyanyi sikit? Nanti Irfan sambung. Kena sambung pula yeah. dah. Kena menyanyi. Barulah kan. Okey, cikgu akan nyanyi dulu sikit. Baik. Nanti Irfan akan sambung. Saya okay. cubalah. Walaupun suara tak sedap. Saya cuba Cik okay, demi cikgu demi cikgu. Okey, kita cuba suara cikgu tak sedap sangat. Okey. Okay. Uh, satu. Mm -hmm. Dua. dua. Tiga, betapa di bumi ini ku melangkah ke utara. Selatan, timur dan barat ku jejaki. Okey, sedap, sorry Irfan. <laughs> Tadi kata tak sedap. Tak sedap lah, cikgu. Oh, okay. Biasa je. Oh. Sedap lah tu. Nampaknya mm -hmm. Allah Ya pun dah mengajar kita tentang arah mata angin dalam lagu ni. Ya. Yeah. Ha. Okey, So daripada lirik lagu, lagu tu, mm -hmm. kita dah tahu ada empat arah mata angin utama iaitu... Right. Utara, Utara Selatan, Selatan, Timur dan Barat. Ha. Okey. Uh, so, sekarang Irfan tahu tak macam mana kita nak uh, susun mm -hmm. arah mata angin itu mengikut urutan yang sebenar? Hah, macam mana cikgu? Cium, okay. cikgu ajar saya. Ha. So, uh, kita pergi ke sini. Okey, kita okay, jarakkan sikit sini. macam biasa, okay, jarak satu jaga, meter jaga. kena jaga, okey? Okay? Yeah. Mm -hmm. Okey. pertama sekali uh, kita kena sediakan satu kertas kosong dan lukiskan simbol tambah. Macam mana simbol tambah bentuk dia? Macam ni dan ini. Okey. Yes. Ah. So, a uh, murid-murid cikgu kat rumah dapat macam mana nak lukis simbol tambah? Boleh kan senang je lukis okay. je simbol okay. tambah Pastikan dekat kertas tu. Mhm. Simbol tersebut dilukis besar. Besar okay. baru senang kita nak tengok. Okey. Yeah. Kemudian, okey, cikgu ada satu formula macam mana kita nak ingat uh, arah mata angin utama ini. Ha, iaitu macam mana, cikgu? Okey. Yang pertama ulam. Ulam. Timun. Timun. Sambal. Sambal. Belacan. Eh, saya lapar dah cikgu ah. bila dengar ni kan. Macam mana ni? Tak sempat makan lagi ke? Belum makan lagi cikgu. Okey, tak apa. Lepas habis ni kita makan. Boleh. Okey. Okey, bila saya dengar ulam, timun sama belacan, macam bunyi dia untuk utara, timun. Selatan dan Barat. Ya, betul. Betul, cikgu. Betul. Ah, Jadi, okay. kita akan ambil, Irfan, Aha. huruf hadapan bagi setiap formula tersebut. Dan kita akan susun mm -hmm. pada simbol tambah tadi mengikut arah jam. Okey. Okay. Baiklah. So, sekarang, cikgu ada sediakan uh, huruf pertama mm -hmm. untuk ulam, timun, ulam, sambal, tambal, belacan. belacan. Okey, okay. boleh tak Irfan sediakan? Uh, susun mengikut arah jam Boleh cikgu. Okey, okay. pertama sekali ada adik semua kita akan ambil uh, huruf U. Okey, untuk okay. ulam. Ulam. Okey. Okay. So, sebab kita kena jaga SOP. Okey. Ulam dekat ulam. sini. Ulam. Okay. Okey. Formula kedua tadi timun. Timun. Okey, huruf T. Okey. Okay. Baik. Susun. Susun. Okey, yang ketiga sambal. Yang ketiga sambal. Huruf S. Sambal adalah untuk selatan, cikgu kan? Ya, betul. Okey. Dan yang keempat adalah huruf B. Belacan tadi. Baik, cikgu. Okey. Alright. Okey, kita dah dapat okay. ulam timun sambal belacan kan. untuk arah mata angin utama. Tama. Tapi cikgu saya rasa kan apa kata kita bagi Adik, -adik kita rehat dulu, lepas ni kita akan belajar okay. lagi kembali selepas ini. Okey. Yes. Okay. Kembali bersama saya Irfan dan juga Cikgu Syahida dalam Mahe di Didik TV KPM. Dan untuk hari ini kita sedang mempelajari subjek kemahiran geografi. Dan tadi sebelum kita berehat, kita dah pun belajar mengenai arah mata angin yang utama. Dan seterusnya kita akan belajar apa Cikgu? Okey, seterusnya kita akan belajar pula empat arah mata angin ...perantaraan. Jadi totalnya ada 8 lah cikgu ya. ya? Okay. Teruskan okay. cikgu. Okey. Okey, kalau tadi kita buatkan simbol tambah, sekarang tambah. kita buatkan simbol silang untuk ingat arah mata angin perantaraan. Kita nak letak silang tu kat mana cikgu? Okey, ha -ha. di tengah-tengah uh, arah mata angin kita. Contohnya macam yang telah cikgu lukiskan ini. Okey. Okay. Jadi, kemudian kita bahagikan uh, arah mata angin ini kepada bahagian kanan, kanan. dan bahagian kiri. kiri. Okey, kalau kita tengok di bahagian kanan uh, arah mata angin ini adalah timur. Betul. Jadi, arah mata angin perantaraan juga akan bermula dengan huruf T. Huruf T ya Timur okay. juga ya Timur ataupun T ya. Okey, kemudian di sebelah kiri kita adalah arah Barat. Barat. Jadi arah mata angin perantaraan juga akan bermula dengan huruf B. B. Okey, ingat tu adik adik, ini formula tau, untuk kita mudah okay. hafal ingat. Kemudian kita bahagikan kepulau kepada bahagian atas dan bahagian bawah. bawah. Okey, bahagian atas akan bermula dengan perkataan laut. Okey laut. Oh, sama okay. lah untuk timur so, dan barat. Ya, ah. bahagian atas akan bermula dengan perkataan laut, laut di sebelah kiri dan di sebelah kanan. kanan. Kemudian kita lengkapkan arah mata angin tersebut. Okey, TL untuk timur, timur laut. laut, T untuk tenggara. tenggara, so kita letakkan G untuk bezakan dengan huruf T tadi. Okey, B untuk barat daya. Barat daya. Okey, kita letakkan D dan BL untuk barat laut. Ah. Oke. Okay. Mudah cara cikgu ajar kita tadi. Yang atas semestinya akan diikuti dengan laut. Ah yeah. dan bawah pula kita ada tenggara dan juga barat daya. daya. Okay. Betul. Seterusnya okay. kita dah tahu kan mengenai lapan uh, arah mata angin okay. ini. apa yang kita nak buat seterusnya. Okey, seterusnya kita nak tentukan pula arah mata angin tersebut menggunakan matahari. Menggunakan matahari macam yeah. mana tu cikgu? Kalau okay. tak ada matahari macam mana? Kalau tak ada matahari? Ha -ha. Okey, kita uh, tentukan melalui matahari dulu. Okey, teruskan okay. cikgu. <laughs> Kalau tak ada nanti kita akan Itu bincangkan balik. Okey, yang pertama kita akan tentukan arah mata angin menggunakan matahari. Macam mana caranya? Ha. Kita kena tahu dulu perkara yang paling penting matahari terbit di sebelah timur, timur. Okay. dan terbenam di sebelah barat. barat. Jadi uh -huh. kita kena berdiri menghadap arah matahari terbit. Okay. Jadi di hadapan kita adalah arah timur. Apa? Timur. Betul. Dan di belakang kita barat. Barat. Uh -huh. Kemudian depakan tangan. Depakan tangan. Okey, kemudian uh -huh. depakkan tangan di sebelah tangan kiri kita adalah arah Timur. Eh, no, cikgu. Depan dah timur. Okey. Okey. Di sebelah kiri kita adalah arah utara. utara. Dan, Dan di sebelah kanan kita selatan. adalah arah selatan. Betul, cikgu. Confuse sikit saya. Okay. <laughs> Baik, ya. Okey, cikgu bagi contoh situasi lah. Silakan. Okey, seandainya, okey, cikgu adalah matahari. Baik, cikgu adalah ah. matahari. Okay. Maknanya cikgu Sekarang ada timur Irfan saya. Akan menghadap. Hmm. Okey, belakang Irfan arah apa? Barat. Okey, ah. betul. Uh, Okey tadi Irfan ada tanya cikgu Betul. Bagaimana cara Nak tentukan arah sekiranya kita tak ada matahari. Ha, ha, kan? Kadang-kadang kalau waktu hujan, kita tak nampak matahari. Betul tak? Betul. Maknanya awan dah menggelapkan kita. Ah, jadi, apa yang kita nak lakukan? Macam mana kita nak tentukan arah kita kalau tiada matahari? Okey. So, mudah saja kita perlukan satu peralatan yang dikenali sebagai kompas. Cikgu rasa pelajar-pelajar semua yang kat rumah tahu kan apa itu kompas? Tahu, cikgu. Okey. Cikgu ada bawa dua set kompas. Okey, Irfan ambil satu. Terima Terima kasih cikgu. Okey, so cikgu ambil satu. Ha ah, ni kompas okay, saya. Okey, ni kompas. Kompas okay. ni terdiri, kalau nak tahu kompas ni terdiri daripada perumah. Perumah okay, ini di yang belakang, mana yang belakang, belakang cikgu. Okey, perumah, perumah. rumah dia. Okey, depan pemuka. Pemuka. Dan Jarum kompas. Jarum kompas. Okey. Okay. Tiga komponen utama ya. Yeah. Okey. Kalau Irfan perasan, bila kita letakkan kompas mm -hmm. ni, dia akan sentiasa menghadap ke arah yang sama. Eh betul lah. Cikgu. dia okay. akan pergi ke arah. Utama. Kalau pusing pun ha. dia akan menghadapkan ke arah yang sama. Eh, kenapa okay. macam tu cikgu? Okey sebabnya di kutub utara kita okay. ada tarikan magnet bumi. Okey, okay. sebab itulah dia sentiasa ke arah utara. Iya. Yeah. Baik cikgu. Okey, so jadi ingat uh, bila kompas, dia akan menghadap ke arah utara. Mm -hmm. Okey. Then uh, untuk kita gunakan kompas juga untuk kita mencari arah a uh, solat cikgu. Okay. Ah, arah kibah boleh gunakan kompas juga boleh okey ah. arah salat kita adalah pada 292 darjah okey so senanglah kalau guna kompas kat mana-mana pun boleh mendirikan solat juga yeah. tiada masalah betul okey so sekarang dah kenal kompas kenal okey sekarang kita akan belajar bagaimana cara nak gunakan kompas Silakan ni okey yang pertama kita kena tentukan objek yang ingin kita cari arahnya okey okay. boleh irfan tentukan apa? apa objek yang Irfan nak cari? Ah, Irfan nak cari kamera depan Irfan ni. Okey, ah, ah. so Irfan dah tentukan objek. Okay. Kemudian, okey, Irfan ambil uh, kompas ini, Baik. letakkan di tempat yang rata. Tempat yang uh, Tangan saya boleh ke okay. tak boleh? Okey, tangan tak boleh tak sebab boleh. dia tak rata. Jadi okay, kita so letak, letak contohnya kan? Ha, letak okay. dekat sini. Okey, Irfan letak situ. Okey. Baik. Betul tak dah? Okey. Kemudian, okey, pastikan kompas kita ni mm -hmm. berjauhan dengan alat besi. Sebab apa cikgu? Kalau Sebab, ada besi kenapa? Okey. Mm -hmm. Sebab nanti dia akan mengganggu jarum jam kompas tersebut. Oh, nanti kita pun jarak tu apa? arah tu tak accurate lah, yeah. tidak tepat. Ha. Sebab ha. tadi kan cikgu ada cakap uh, jarum ni uh, dipengaruhi oleh tarikan magnet bumi. Ha, ha okey. Okay. Saya dah letak ah kat okay. sini mana ni. Kemudian ha. okey, kita orientasikan kompas ataupun pusingkan kompas tersebut okay. perlahan-lahan untuk memastikan jarum kompas itu menunjukkan ke arah utara. Okey, saya pusing perlahan-lahan okay. ya. Sekarang Okey ya. dah masuk ke dalam utara. Ah okey. Okey. Sekarang nak. barulah kita boleh tentukan ke di mana, di mana? kedudukan arah kita. Uh, mengikut kompas, kompas. Okay. Dan kalau ikutkan Arah utara menunjukkan kamera Betul lah cikgu Betul lah ha. Ha. Itulah arah yang kita nak cari tadi Okey, so arah kamera adalah arah utara. utara Arah belakang kita? Utara Selatan lah belakang Ya, yeah, ha. betul Okey, so kita dah belajar Betul, mengenai Mengenai arah Okey, sekarang kita nak sentuh pula tajuk bearing sudutan. Bearing sudutan apa itu cikgu saya okay. jarang dengar nih. So untuk bearing sudutan dia adalah uh, untuk mengukur kedudukan arah. Okey untuk mengukur arah. Okey. Okey dari satu titik rujukan. Baik. Untuk pengetahuan Irfan. Okey. Uh, untuk uh, satu sudutan yang lengkap. Satu sudutan yang lengkap. Ya, ya, okey. Daripada utara ke utara balik nilainya adalah 360, 360 darjah. Ya, Aa. betul. Okey. Sekarang cikgu nak Irfan tentukan Alamak. sekiranya uh -huh. okey, uh, sudutan itu dari utara ke selatan saja itu separuh sudutan separuh. berapa nilainya kalau penuh 360 darjah kalau separuh kita bahagi 2 180 darjah betullah yes. baguslah Yaswani <laughs> mudah nak ajar okey uh, kemudian boleh tak Irfan mm -hmm. tentukan sudut, sudut bagi utara ke timur okey kalau utara ke 360. Mm. Mm. Utara 360. Kalau utara ke selatan 180. Mm. Kalau utara ke timur 90 darjah. Betul tak betul lah, cikgu? Ah. Okey, so itu adalah arah sudutan. Okey, itulah apa yang kita akan belajar seterusnya cikgu ya. Yeah. Yeah. bearing sudutan. sudut. Okey, boleh tak uh, cikgu nak ambil uh, ni? Silakan, Cikgu. Okey. Bagaimana cara kita nak mengukur bearing sudutan ini? Alat yang paling penting adalah jangka sudut. Sudut. Oh, okay. besar ni okay. jangka sudut, Cikgu. Saya belajar ni kecil je. Yang <laughs> yang kecil tu Irfan guna. Okay. Ha, yang ini besar ni guna. supaya semua orang Aa. boleh nampak dengan jelas. Baik, Cikgu. Silakan. Okey. So, um, jadi, okay. kalau kita nak uh, mengukur bearing sudutan ini... Mm -hmm. uh, Perkara yang paling penting kita kena tahu, sudutnya sekiranya sudut tersebut kurang daripada 180 70. darjah, okay. kita letakkan jangka sudut kita di sebelah kanan. kanan. Okey, okay, saya so, faham. kita akan letak sebegini. Baik. Nampak tak adik-adik okay. kita letak sebelah kanan. kanan. Mm -hmm. Okey. Tetapi sekiranya jangka sudut uh, sudut kita melebihi daripada 100. 180 darjah Aha. kita akan letakkan jangka sudut kita di sebelah kiri. kiri. So caranya adalah kita pusingkan jangka sudut kita. Baik. Oh okay. kena pusingkan cikgu yeah. ya. Kalau tak salah kan? Ya. Yeah. Okay, Sebab okay. kita nak pastikan nilai kosong pada jangka sudut berada di bahagian selatan. Oh selatan. Kalau hmm. Uh, kurang daripada 180 kita akan pastikan kosong berada di utara. Di utara. Okay. Okay. Nampak okay. tak ini, Adik? Ah uh, very a uh, senang untuk kita faham kan? Mm -hmm. uh. Sebab kita kena pastikan uh, kedudukan a uh, jangka sudut kita adalah tepat. Okey. Sepastikan so, juga kedudukan jangka sudut ni mm -hmm. okey titik tengah jangka sudut okay. selari dengan uh, titik yang akan kita ukur. Okey, sebab, sebab kita selari dengan garisan pertada dan kita tak tak selatan. apa kita punya sudut itu lari dan yeah, tidak tepat. Betul. Okey, cikgu, terima kasih kerana mengajar saya untuk masa sekarang. Kita berehat dulu dan kita akan kembali selepas ini. Masih bersama saya Irfan dalam rancangan Maher di Didi TV dan kita masih juga bersama dengan Cikgu Syahida di sini. Okey, tadi Cikgu dah ajar kita sedikit sebanyak mengenai cara untuk mengira uh, bearing sudutan. Dan sekarang apa pula yang kita akan lakukan Cikgu. Okey, sekarang kita akan aplikasikan apa yang kita belajar tadi. Mm -hmm. Kita akan mengukur bearing sudutan. sudutan. Okey. Okay. So, kita tengok contoh soalan dulu. Okey. Soalannya adalah tentukan bearing sudutan uh, bearing sudutan B dari A. B okay. dari A. B dari A. Ini adalah contoh soalannya. So, Okey. Okay. Perkara pertama yang kita kena buat adalah kita tentukan dulu dua titik yang akan diukur okay. iaitu B dan Eh, kemudian kita buatkan satu garisan lurus yang menyambungkan titik tersebut. Okey. Cikgu. So, cikgu garis dulu ya. Baik. Okay. Ada juga boleh buat dekat rumah ya. Keluarkan satu kertas putih dan lakukan apa yang cikgu buat sekarang. Kita okay. cari titik A ke B. So, kita akan sambung garisan eh, titik tersebut. Okey, pastikan kita sambung panjang melebihi daripada titik tersebut untuk memudahkan kita mendapat bacaan nanti. Baik cikgu. Okey. Okay. Langkah, Langkah kedua, kita mesti membina arah mata angin pada titik rujukan. Ha, ha titik okay. rujukan kita yang mana satu A okay. ke B. Okay. A ke B. B? Kita ha. nak uh, tentukan titik rujukan, kita tengok balik contoh soalan tadi. Okey. Sekiranya ada perkataan dari. Ha, ingat okay. ya. Okey, perkataan dari, dari itu adalah kata kunci untuk titik rujukan kita. Jadi kita gariskan perkataan dari tadi. Okey. Okay. Baik. So titik rujukan Aha. berada selepas perkataan dari. Selepas perkataan selepas dari. Selepas perkataan dari iaitu pada A. A. Okey. Jadi sekarang kita perlu membina arah mata angin pada titik rujukan A. A. Okey, cikgu okay. bina dulu arah mata angin. Kalau perkataan yang ada sebelum titik itu adalah dari kita pakai yang selanjutnya. Ya. Lah. Ah macam tu rupanya. Okay. Ini ada teknik untuk menjawab soalan yang adik-adik. Jangan lupa dan jangan leka. Ah nampak je perkataan dari kita guna titik rujukan huruf yang selepas perkataan dari itu. Baiklah. Ya, kemudian kita lengkapkanlah arah mata angin kita utara. Uh -huh. Apa tadi? Utara, timur, timur, selatan, selatan dan juga barat. Dan juga barat. Baik. Kemudian kita tentukan sudut yang akan diukur. Okey, okay, tadi kita cakap sudut tu bermula daripada utara Betul. mengikut arah jam. jam. Jadi kita akan ukur sudut dari utara okay. ke garisan yang menyambung antara A dan B. B. Betul. So kita akan uh, ukur sudutan tersebut. Okey, kalau Irfan tengok sudut ni, mm -hmm. Irfan rasa berapa anggaran sudutan tu? Kurang daripada mm. 180 darjah ataupun lebih daripada 180 darjah? Kalau kita tengok gambar rajah yang cikgu lukis ni, saya rasa kurang daripada 180 darjah, cikgu. Okey. Tadi cikgu ada terangkan macam mana kita nak letakkan jangka sudut kita. Betul, okay. cikgu. So macam mana di sebelah kanan? atau di sebelah kiri. Untuk uh, titik yang kurang daripada 180 darjah, kita letak di sebelah kanan, cikgu. Okey, ha. so betul. Uh, kita akan letak jangka sudut kita di sebelah kanan. Okey. Okay. Pastikan juga, okay, titik tengah titik tengah jangka sudut selari dengan titik rujukan. Baiklah. Dan pastikan juga garisan jangka sudut selari dengan garisan utara dan garisan selatan. selatan. Okey Cikgu. Bila kita dah samakan kan, bila kita dah make sure yang titik semua aa, sama dan tepat, apa langkah yang seterusnya? Okey, langkah seterusnya barulah kita tentukan, t, uh, ja, uh, tentukan sudut, tersebut, sudut tersebut iaitu dari utara ke arah yang menyambung antara garisan A, A, A dan, dan titik B. Betul. So sekarang kita dapat bacaannya iaitu 62 62 darjah. Okay. Eh, sorry, 67 darjah. 67 darjah. Okey. Ah, Silah baca kat sini. Okey, 67 darjah. Ah, so itu adalah untuk contoh bagi titik yang kurang daripada 180 darjah. Okay. Ah, dan seterusnya cikgu. Okey. Kalau sudut tu melebihi daripada 180 darjah. Okey, okay, contoh kita tengok soalannya. Ah, soalan okay, pula. soalan. Okey. Apakah bearing sudutan B ke A? Eh, alamak tadi guna keyword dia adalah dari. Sekarang dari. ke pula. Macam okay, mana? Sekarang ke. Okay. Okay, uh, you, uh. Tadi kalau dari, kita akan bina arah mata angin pada titik uh, sebelum. Okey. Okay. Se selepas. selepas, sorry, ha, selepas. Selepas, betul. Uh, jadi sekarang kita akan bina arah mata angin di titik sebelum. Okey, kalau dari kita guna yang selepas, selepas. untuk ke kita guna yang sebelum. Sebelum, okay. okay. betul. Dari selepas Aha. ke sebelum. Ingat tu adik-adik semua. Okey. Okay. So langkah dia jadi langkah dia adalah sama mm -hmm. kita uh, buat satu garisan okay. yang menyambungkan antara C dan, dan B. B. Okey macam biasa kita buat satu garis lurus yang menyambungkan dua titik tersebutlah hmm. B dan C. Okey. Ha, garis dulu, garis dulu ya. Okey. Adik-adik juga lurus. boleh buat kat rumah tau. Ha, jangan ingat kita orang okay. je kat sini. Cikgu pun, adik-adik pun boleh buat dengan uh, ibu bapa dekat rumah juga. Okey, silakan okay, Cikgu. Kita dah bina satu garisan lurus. Kemudian kita perlu bina arah mata angin. Arah mata angin. Macam biasa lah kan itu step okay. yang kedua. Silakan so, Cikgu. Langkah arah mata angin tadi pada titik... B. B, B. Ha, sebelum. Sebab, sebelum. Sebab kata kan? kuncinya adalah curve. Okey. Okay. Macam biasa kita buat simbol tambah cikgu ya, ya untuk dapatkan uh, arah mata angin tu dulu baru kita hmm. tahu arah yang mana satu. Uh. Okey so okay. Se jadi sekarang utara, utara timur selatan, selatan barat. Barat. Okey. Okey. Sekarang kita akan ukur sudut kita uh -huh. tentukan sudut yang akan diukur iaitu dari utara dari utara ke garisan yang menyambung antara B dan C. C. Alamak macam lain pula, tadi tak ada pun macam tu sekarang oh. berapa pun dah hampir ni? satu bulatan hmm. penuh kan betul betul okey maknanya sudut sekarang kurang daripada 180 darjah ataupun lebih daripada 180 Loh, darjah ya bini cikgu dah nak sampai okay. 360 dah tapi okay. untuk sudut okay. yang lebih daripada 180 darjah okey kita tahu sudut dari utara dan selatan tadi berapa nilainya 180 darjah okey 180 darjah. Jadi kita tak perlu kira lagi sudut di sebelah kanan kita. Okey, faham? Uh, kita cuma perlu kira sudut yang bermula dari selatan ke garisan yang menyambung antara B dan, dan C. Okey. Okey. Kemudian uh, kita ambil jangka sudut kita. Jangka sudut kita. Okey, kita letakkan di sebelah kiri. Kita pusingkan jangka sudut. Pusingkan. Pusingkan. Hmm. Uh -huh. Okey, pastikan nilai kosong berada di bahagian selatan ataupun bahagian bawah. bawah. Pastikan nilai kosong ataupun uh, berada di bahagian bawah, bawah. ataupun selatan. Okey, okay, pastikan juga mm -hmm. okey titik tengah berada pada titik, titik itulah rujukan, ha -ha, rujukan itu. Okey, sekarang cikgu letak kita tak nak kita punya bacaan itu uh, okay. tidak okay. tepat dan sebagainya, kita so, pastikan dulu, okey. Jadi, uh, boleh tak Irfan tengok Mhm. Mm Okey, nilai bacaan di luar garisan. Di luar garisan. Okey, sebab kita akan baca uh, bacaan di luar garisan Baik. berapa nilai bearing dari selatan ke garisan yang menyambung antara B dan okay. C. Okey. Kalau Ifan tengok sekarang ni Ifan rasa 101. Betul ke cikgu? Okey, betul. Ha -ha. Nilainya adalah 101. 101. Okey, B selatan ke garisan B, C bersamaan dengan 101 Satu. darjah. Tapi belum habis lagi kan cikgu? Belum ha, habis sebab lagi. Sebab apa tu? Sebab apa? Sebab tadi cikgu ada cakap garisan utara ke selatan okay. adalah 180. 80 darjah. darjah. Jadi nilai tersebut perlu de ditambah dengan nilai yang kita ukur tadi. Faham, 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 faham. Okay. Jadi kita tambah 180, 80. darjah tambah dengan 101 satu Darjah. Ja. Ha. Jadi kita akan dapat nilainya iaitu dua ratus. Dua ratus. Lapan puluh. Lapan puluh. Satu. Satu. Darjah. Darjah. Okay. Mesti ada simbol tersebut ini Kalau, unit tak, tersebut ada salah, unit. Cikgu, Kalau ya. tak ada salah, cikgu mm -hmm. ya. Kalau tak ada salah, itu untuk tajuk bearing. Sudutan. Sudutan. Okey, cikgu terima kasih untuk uh, pelajaran kita sekarang ini dan seterusnya apa kita nak buat, pula, uh. cikgu? Baiklah, uh, sekarang kita akan sentuh tajuk kedudukan. Apa itu? Okey, mm -hmm. uh, tadi cikgu ada cakap untuk tajuk kedudukan ni kita ada dua perkara iaitu kedudukan relatif, relatif. dan kedudukan latitude dan longitude. Latitude dan longitude. Silakan cikgu. Okey. Untuk uh, bearing tadi kita ada titik rujukan. Betul. Okey. Begitu juga dengan Uh, kedudukan relatif. Relatif ni macam adik-beradik ke? Relatif kan? Uh, Tadi kan kita dah <coughs> kita kan belajar tajuk arah. Oh, ya. Yeah. Okay, okay. Mesti okay. berkait dengan kedudukan. Kedudukan adik-adik. Ingat okay. tu tau. So, uh, jadi uh, untuk kedudukan relatif mm -hmm. dia ditentukan oleh titik rujukan. Titik rujukan ingat Itu tu. Yang Titik rujukan. Itu yang pertama. Itu yang pertama. Okey. Yang kedua. Yang kedua. Okey, kita tentukan kedudukan tersebut dengan melihat uh -huh. arah hadapan. Arah hadapan. Belakang. Belakang. Kiri. Kiri. Dan kanan. Kanan. Okey. Okey. Contohnya, okey. Aa. Uh, uh Haah. Kamera. Kamera. Okey. Okey, kamera berada di arah mana dari Irfan? kamera berada di hadapan Irfan. Okey, kamera ah. berada di hadapan Irfan. Okey, boleh tak kita tengok contoh yang seterusnya? Okey, cikgu, silakan. Okey. Ha, silakan cikgu. Uh. Tak pun kita pakai ni dulu. Okay, ah dah okay. ada, dah ada. Okey, silakan okay. cikgu. Jadi kita tengok dulu Okey, sekiranya, contoh cikgu bagi, sekiranya, sekiranya. okey, SMK Perempuan Seri Aman. Okey, ini sekolah saya. Okey. Okay, SMK Perempuan Seri Aman dijadikan sebagai titik rujukan. Baik. So, jadi, kita akan tengok apa yang berada di hadapan SMK Perempuan Seri Aman, hmm. di belakang, di sebelah kiri dan di sebelah kan. kanan. Jadi, tengok. Sekiranya SMK Perempuan Seri Aman titik rujukannya okay. apa yang berada di depan? TMB Tenaga Nasional Berhad. TNB apa yang berada di belakang? Little Caliph, Kita Garden Section 14 ah. lah kot. Ya, yeah, ah. betul. Ah, betul. Okay. Apa yang berada di sebelah kiri? Saya nampak ada Tasik Aman dekat situ. Betul, ada ah. Tasik Aman. So itu adalah uh, cara untuk menentukan kedudukan relatif. Okey cikgu terima kasih. Kita pun dah tahu sebahagian sedikit mengenai kedudukan relatif dan saya rasa kita bagi rehat dulu, lah, cikgu ya. Okay. Kita akan kembali selepas ini. <Sess -nil> Kembali bersama saya Irfan dalam rancangan Mahir di Didik TV KPM. Tadi kita dah pun belajar mengenai arah dan kedudukan relatif. Cikgu Syahida, apa pula yang kita nak belajar ni sebenarnya? Okey, sekarang kita akan sentuh pula bagaimana cara untuk menentukan kedudukan menggunakan latitude mm -hmm. dan longitude. Latitude dan longitude. Apakah itu cikgu? Saya pun kurang faham sebenarnya. Okay, baiklah, hmm. untuk latitude kita bahagikan kepada tiga perkara sahaja. Yang pertama, pertama, garisan latitude ini adalah garisan yang melintang. Melintang maknanya okay. ini macam inilah. melintang. Yeah. Oh, Okey, cikgu. Kalau kita tengok pada globe ni, mana garisan melintang? <laughs> ha -ha. Garisan ha. melintang yang macam inilah, cikgu. Ya, yeah, betul. Ha -ha. Ini adalah garisan melintang. melintang. Okey. Okay. Garisan melintang ini dikenali sebagai garisan katulis istiwa. Khatulistiwa. Tiwa. tiwa. Aa, okay. sudutnya adalah kosong darjah. tengah-tengah ha, okay, lah kan, tengah -tengah. kan maknanya. Ah, okey. Okey. Garisan ini dia akan membahagikan hemisfera utara dengan hemisfera selatan. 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 Faham. Okey, maknanya hemisfera di ut uh, hemisfera utara, utara di bahagian atas Betul. dan hemisfera selatan di, di bahagian, bahagian bawah. bawah. Okey. Okey. Ciri, dari yang kedua, ciri yang kedua ciri yang kedua dan ciri yang ketiga, okay, ketiga. kita ada lima garisan utama lima kita garisan ada lima utama. garisan utama yang pertama yang pertama artik artik yang, yang kedua, kedua Sartan. Sartan. Yang ketiga Katulistiwa. Yang tadi itu Katulistiwa. Ya. Yang keempat Jadi. Jadi. Dan yang kelima Aha. Antartik. Okey cikgu tadi kan kita ada belajar tentang arah mata angin dah ada akronim dia. Okey. ulam timun sama Belacan. untuk garisan. Uh, apa latitude ni? Ada tak dia punya akronim dia? Okey, boleh juga kita nak buat. Pakej okay, tu ada gua. satu formula iaitu anak saya ke jadi artis. Anak saya ke jadi artis. Okey. Eh okay. okay. untuk artik, artik saya S sartan. untuk sartan, ke, ke untuk katulis, siwa. Jadi untuk izarilah. Jadi. jadi. Okey, dan uh, artis, artis garisan antartik. Antar iya, okay. baiklah kita dah tahu mengenai lima garisan latitude. Dan seterusnya cikgu. Okey, sekarang <coughs> kita akan sentuh pula mengenai garisan longitude. Longitude macam mana pula Okey, kalau Goh. tadi garisan latitude adalah garisan yang melintang. Melintang betul. Sekarang garisan longitude adalah garisan yang menegak menegak macam mana cikgu ya? Ya, okay. maknanya kalau dari globe ni dari mana ke mana? Dari utara ke selatan? Ya, dari ah. utara ke, ke selatan. Nasib baik, betul. Okey, dari utara ke, ke selatan. selatan. Okey. Okay. kita ada dua garisan utama mm -hmm. untuk longitude. Yang, ya, pertama. yang pertama adalah garisan meridian pangkal. Garisan meridian pangkal ataupun ya. GMP ke? GMP? GMP ataupun kita kenali dia sebagai Greenwich. Greenwich ah. Yeah. Okey. Okey. Garisan itu dia memisahkan antara the timur timur dengan barat. Timur dan juga yeah. barat. Dia okay. memisahkan antara timur dengan barat. barat. Faham? Tadi kalau kau tulis memisahkan utara dan selatan. Yeah. Kalau JMP ini memisahkan timur dan juga Barat. Okey, okay, faham so, cikgu. Ya. Yeah. Nilai untuk GMP tu adalah kosong darjah. Kosong darjah. Yeah. Sama macam GMTC lah. Yeah. Baik. Uh, baik. Uh, kita pergi pula kepada satu lagi garisan hmm. longitude iaitu garisan tarikh antarabangsa G G T T, A. G T T A. Okay, GTA garisan, garisan tarikh, tarikh antarabangsa. antarabangsa. Bila sebut mengenai tarikh. Okey. Okey, fungsi garisan ini adalah dia membahagikan masa antara timur masa. dengan barat. barat membezakan masa barat. antara timur dengan barat. barat. Okey, sekiranya kita mm -hmm. berada di sebelah timur, okey contohnya kita ada dekat Malaysia sekarang okay. ni, timur, waktunya adalah lebih awal dibandingkan okay. dengan barat. Maknanya kalau kita dekat Malaysia hari sekarang ni adalah hari Khamis. Maknanya kalau dekat United Kingdom, Hari Rabu. Betul Mungkin tak, Cikgu? Mungkin sebelum tu Maka ya. Tak. Hari Rabu. Wah, okay. Sebab dia akan awal satu hari. Awal satu, awal hari. satu hari. Baiklah, Cikgu. Okay. So, dapat? Dapat, Cikgu. Okay. Terima itu kasih. adalah Haan. garisan longitude. Longitude. Okay. Okay. Kita dah pun belajar mengenai garisan latitude dan longitude. Seterusnya, kita nak buat apa, okay. Cikgu? Sekarang, kita nak tentukan okay. uh, titik rujukan uh, menggunakan... Uh, latitude dan longitude. Ha sudah sampai masa untuk kita uji adik-adik punya kefahaman. Faham ke okay. tidak? Okey. Sini dekat sini Irfan. Ha kita ada contoh salan. Baik. Okey. Uh, kita akan menentukan titik rujukan menggunakan garisan latitude dan longitude. Alright. Okey, contohnya Okey. Saya pegang cikgu tulis ya. Okey. Garisan yang kita nak tentu tentukan sekarang adalah titik K. K. Alright. Titik K. Baik, cikgu. Jadi perkara pertama yang kita kena tentukan adalah garisan latitude, latitude. dahulu. Betul. Okay. Kita kena tentukan garisan latitude dahulu. Jadi garisan latitude untuk K adalah kita garis dulu. Okey darjah darjah utara utara okay. Okay. bila kita dah dapat garisan latitude uh -huh. barulah kita tentukan garisan longitude ha uh -huh. yang mana satu itu, cikgu garisan longitude tadi garisan yang macam mana menegak cikgu menegak uh -huh. jadi ini adalah garisan yang menegak okey okay. nilainya adalah 30 30 darjah darjah Barat. Okay. Kemudian kita bacalah titik persilangan tersebut ah, ah. iaitu 65 darjah utara Betul. dan 30, 30 darjah, darjah barat. barat. Ah so inilah bacaan latitude dan juga longitude untuk K. Ya, yeah, okay. kata kuncinya adalah mm -hmm. kita tentukan dahulu uh, kedudukan untuk garisan latitude latitude kemudian barulah tentukan garisan longitude, longitude. itu adalah tipsnya Adik adik jangan kita pergi longitude dulu salah cikgu kan Betul. kita kena pastikan kita guna latitude dahulu barulah kita pergi kepada ukuran longitude silakan cikgu ada tak okay. contoh lain ha -ha. okey kita tentukan titik yang lain pula okey kita tengok titik .TM baik okey sekarang boleh tak cikgu nak tengok Irfan Alamak. sama ada faham ke tak faham okay. uh, mengenai cara nak menentukan titik ni menggunakan titik rujukan okey baik saya cuba ya cikgu kalau salah saya minta tolong ajar ya. okey okey okay. kalau untuk kita tentukan garisan latitud untuk M kita buat garisan betul tak yeah. cikgu okey kita buat garisan dulu Okey, ha, nilai latitudenya adalah 50 darjah selatan. Ya, yeah, betul. Bila kita dah dapat dia punya bacaan latitud, kita pula kena cari bacaan longitud dia. Ha, kita cari M kan? So ha. M adalah Okey, naik ke atas. 30 darjah timur. Betul tak betul. cikgu? Kalau mak nasib baik betul okay. kali ini. So, bacaan penuhnya adalah Bacaan penuhnya adalah 50 darjah selatan dan 30 darjah timur untuk bacaan okay. titik M. Ah, okay. okay. Sekarang kalau kita tak gariskan, boleh tak kita tentukan titik L? Titik L? Boleh juga, okay. cikgu. Okay. kalau titik L, 40 darjah utara dan 25 darjah timur. Okay. Okay. Okey, Cikgu. Itulah apa yang kita belajar serba sedikit mengenai subjek kemahiran geografi kita pada hari ini. Okey cikgu. Ha, tak apa saya ambil okay, dulu. Terima kasih kerana bersama saya pada hari ini. Adik-adik di rumah pun dapat belajar tentang kemahiran geografi mengenai arah dan kedudukan. Cikgu sebelum kita meninggalkan studio kita pada hari ini apa kata kita amalkan sedikit penjelakan sosial dan juga uh, amalkan SOP lah. Cikgu pakai mask cikgu dulu. Okey. dulu cikgu, sanitise okay, dulu. Ah ha, silakan. Seru. Okey. Bila dah sanitize, sebab kita dah pegang macam-macam barang, kan? Barulah kita rasa selamat sedikit. Dan bila kita dah sanitize, apa kata kita pakai perituk muka kita? Silakan, Cikgu. Okay. Ha, kita pakai perituk muka dulu. Cikgu, saya bersyukur kerana bersama Cikgu pada hari ini. Terima kasih banyak-banyak kerana mengajar kami subjek geografi. Cikgu dah okey? Saya dah okey? Jaga jarak sosial sebanyak satu meter. Dan itu saja untuk hari ini. Terima kasih kepada penonton di rumah. Kita akan kembali pada esok hari pada pukul 2 sehingga 3 di Mahai Didik TV KPM. Dengan itu, selamat tinggal dan bye-bye. Bye. -bye. bye. bye.